Oke, Mas, cuci pulang, boleh, boleh. Sekali. Bos. Boleh, Bos. Silah, Bos. Ada lagi, ada lagi. Baik. Eh, pun. Sekali lah. Pergilah. Tinggal sekejap. Wow, pergi Isam. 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 Bos, boleh masuk dalam. Pergi Isam. Isam. Boleh, boleh, boleh. Kita panggil semua orang. Kasih tu, Bos. Lain, lain. Ha. Ada lagi, ada lagi, ada lagi.祝福各位恭喜发财万事如意有掌声吗来还有谁要进来呢待会呢我们老十次好不好我就是十次呢我讲十样不同的祝福语好不好然后呢我们到十次了过后我们一起喊所以你们把握这个机会，要发财的吗？赶快进来，赶快进来，不要客气，啊！再来，来来，再来，来进来进来，还有位，还有位，还有位的，来帮他们安排一下，恭喜发财，准备好了吗？来我们开始啦来我们开始啦来再次祝贺各位来一帆风顺双喜临门三阳开泰四季平安五谷丰收六六大顺七星报喜八路财神发财九九，十全十美。来，我们一起，嘿，好，哇，哇啦，啊，可以吃的，可以吃的。